Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kawan-kawan, tahu tak maksud jiran? Tak tahu? Siapa itu jiran? Jiran atau tetangga ialah orang yang tinggal berdekatan dengan rumah seseorang. Jiran juga merupakan ahli-ahli tempat keluar rumah di setiap penjuru yang mengelilingi rumah kita. Kawan-kawan, jangan memandang remeh bab jiran ini kerana terdapat dalilnya dalam surah An-Nisa ayat 36. A'udzu billahi anak-anak yatim, orang-orang miskin, tetangga yang dekat dan tetangga yang jauh. Wassalamualaikum.